Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا إن شاء الله kita sambung balik pengajian kitab Bulughul Maram yang disusun oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullahu subhanahu wa ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fid dharain amin. Kita masih lagi dalam bab sifat sembahyang, hadis 342. Katanya wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwadhu bihinna dubur as-salah. Daripada Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sentiasa memohon perlindungan setiap kali selesai solatnya dengan doa berikut. Allahumma inni a'udzu bika minal bukhl wa a'udzu bika minal jubn wa a'udzu bika min an uradda ila arzalil umur wa a'udzu bika min fitnatid dunya wa a'udzu bika min adzabil qabr. Rawahu al-Bukhari. Maksudnya, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada sifat kedekut. Aku berlindung kepadamu daripada sifat pengecut. Aku berlindung kepadamu agar aku tidak mengalami usia yang paling hina. Aku berlindung kepadamu daripada fitnah dunia. Dan aku berlindung kepadamu daripada azab kubur. Hadis riwayat Imam Bukhari. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sa'ad bin Abi Waqqas menceritakan kepada kita tentang bacaan yang pernah dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah daripada Rasulullah selesai daripada sembahyang fardu. Cakap kita mudah ke? Sa'ad bin Abi Waqqas nak cerita kepada kita wirid yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca selepas daripada solat fardu. Yang mana dalam hadis ni Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu taala anhu menceritakan Rasulullah setiap lepas sembahyang fardu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan minta berlindung kepada Allah daripada perkara-perkara ini. Rasul baca doa ni. Allahumma inni a'udzubika minal bukhl. Ya Allah, sesungguhnya aku minta berlindung kepadamu ya Allah daripada sifat bakhil, sifat kedekut. Jadi kita manusia muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita suka barang yang ada dalam milik orang lain masuk ke dalam milik kita. Hak tu memang kita suka sangat ah. Kalau barang hak ada di orang boleh kita, hak tu kita suka. Dan ada orang dia ambil beratlah barang orang nak masuk dalam milik dia, tengok kalau dok halal dia ambil, kalau halal baru dia ambil. Tapi ada juga orang Islam dah kira dah halal ke dah halal, asal kata barang orang boleh ke dia, bereh. Pakai ya dah. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika mana kita suka barang orang boleh kepada kita,
Dan biasanya kita ni tak suka barang kita boleh korang. Siapa ke tak suka tu hinggakan benda-benda yang dituntut oleh agama supaya kita keluarkan barang kita pun jadi tak suka juga. Wajib zakat. Siapa masa wajib zakat, piti bukan tak ada, piti berlambak jadi sayang nak keluar zakat. Ada sifat bakhil. Padahal zakat-zakat ni dia menyuburkan harta kita, tu zakat. Orang yang keluar zakat, harta dia semakin subur. Memang kita tengok dengan kepala kita dah piti ada 40 ribu, buat keluar 1,000, tinggal 39, kurang lah. Tapi sebenarnya 1,000 tu lah dia akan membajakan piti kita yang ada lagi 39 ribu. Tapi payahlah nak keluar si. Kalau bos setakat 1,000 tak apa. Kena piti ada 1,000,000, kena keluar 2.5%. Ha, cuba bayang lah banyak berapa ribu kena keluar. Nengong. Main keluar 25 ribu wik orang. Allah, 25 ribu wik orang. Bukan sikit eh. Tengok. Itu dipanggil bakhil. Ketika mana Allah Ta'ala wajibkan kepada kita, keluarkan sebahagian daripada harta kita, sebahagian yang kecil, 2.5% sahaja. Dan manfaat sebenarnya kembali kepada kita sendiri juga. Di dunia dan di akhirat. Di dunia ia akan menyuburkan harta kita. Di akhirat sebenarnya itu adalah simpanan yang kita akan ambil di negeri akhirat. Tiba-tiba kedekut apa nak buat keluar. Maka kita minta berlindung kepada Allah. Dan benda ni yang Rasul ajar kita. Rasulullah bukan orang kedekut. Rasul bukan orang yang kedekut Rasulullah. Rasul ni kana Rasulullah ajwadan nas. Rasul orang yang paling pemurah. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita tengok dalam hadis menyebut Rasul tidak la yardu saila, tidak pernah menolak orang yang meminta. Siapa pun mari minta kepada Rasul pasti akan dapat. Tapi dalam masa yang sama Rasulullah tetap berdoa lepas daripada sembahyang, ya Allah, lindungilah aku daripada sifat bakhil. Sebenarnya Rasul nak ajar kepada kita supaya jangan kedekut. Lepas tu kena minta berlindung kepada Allah daripada sifat kedekut. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang pertama. Yang keduanya, aku berlindung kepadamu daripada sifat pengecut, penakut. Nakut. Nakut dok kena tepat. Dia sebenarnya perlu kepada keberanian. Kalau tidak ada keberanian, maka kita tidak mampu untuk menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Dia perlu kepada keberanian. Diwajibkan kepada kita setiap mukallaf. Sama ada mung ada jawatan ke, tak ada jawatan ke, diwajibkan kepada kita suruh kebaikan dan cegah kemungkaran. Sama ada mung orang hok yang ada jawatan, tak ada jawatan, orang biasa, orang hok yang luar biasa, tak kira. Itu adalah tanggungjawab yang Allah Ta'ala tanggungjawabkan atas pada kita. Suruh kepada kebaikan, cegah kepada kemungkaran. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah sebaik-baik umat. Tidak ada umat yang lebih baik daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana benda. Kerana umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diberi kepada mereka tugas yang diberikan kepada para nabi dan para rasul. Tugasan para nabi dan para rasul adalah mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada kemungkaran. Dan itu adalah sifat yang ada pada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar." Adalah kamu sebaik-baik umat yang dikeluarkan kepada manusia. Mung menyuruh kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran. Orang yang tidak ada sifat keberanian, dia tidak mungkin untuk mencegah kemungkaran dan untuk menyuruh kepada kebaikan. Sebab orang yang melakukan kemungkaran yang berhadapan dengan dia bermacam-macam orang, maka wajib dia kena cegah. Mesti kena ada sifat berani. Bukan setakat bak nak cegah mungkar, nak suruh kebaikan perlu kepada berani. Nak jadi tu imam perlu kepada berani. Sungguh. Kalau menakut balik awal, memang dah nak jadi tu imam. Main lutut ketor gegor macam gegor dunia lutut ketor duk jadi tu imam. Jangan main orang tak biasa jadi tu imam. Terah tolak sekali hok yang tak biasa jadi tu imam gitu ketor kak. Berdebor dudak mujur duk pesang aja.
Jadi nak jadi tok imam, nak jadi tok bila, nak duduk di meja kuliah, nak khutbah, perlu kepada benda keberanian. Perlu kepada keberanian. Minta berlindung kepada Allah daripada penakut. Kadang-kadang dan nakut sangat ke Allah. Nak kecil malang ajak anak pergi demang. Nak kecil malang kena gerok anak dulu. Kalau anak tu gerok pok tu boleh tahan. Ni pok gerok anak. Itu minta berlindung kepada Allah daripada sifat penakut. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia punca daripada sifat penakut, maka kita tidak berani bercakap benar. Baik. Perlu kepada sifat berani. Sebab Rasulullah ajar kepada kita lepas daripada sembahyang, kita kena minta kepada Allah supaya Allah Subhanahu wa taala lindungi kita daripada sifat penakut. Wa a'udzu bika an uradda ila ardhalil umur. Dan aku minta berlindung kepadamu ya Allah daripada aku ni sampai kepada usia hok yang cukup teruk. Usia hok yang teruk sangatlah. Kita ni usia kan, ada orang tua, ada orang hok yang terlalu tua. Dan terlalu tua ni jadi macam budak balik. Kita ni dan terlalu tua dia jadi macam budak balik. Jadi Rasul minta berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala daripada kita ni terlalu tua. Jadi maksudnya minta Allah Subhanahu Wa Taala janganlah sapa kepada terlalu tua. Sapa ke jadi macam budak balik. Macam budak-budak balik duk mengamuk kat anak-anak pula nak mainang. Kalau dulu anak duk mengamuk ke pok, dan tua sangat pok pula mengamuk kat anak nak mainang. Jadi minta berlindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya, wa a'udzu bika min fitnatid dunya, aku minta berlindung kepadamu ya Allah daripada fitnah dunia. Kita hidup dalam dunia penuh dengan fitnah, maka kita minta berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa a'udzu bika min adzabil qabr, dan aku minta berlindung kepadamu ya Allah daripada azab kubur. Azab kubur, fitnah dunia ni kita bincang dah 2 minggu lepas dan minggu lepas. Hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Jadi sebab itulah di antara perkara yang disunatkan kita baca selepas daripada kita sembahyang doa ni. Disunatkan kita berdoa lepas daripada sembahyang. Tanpa ada khilaf di kalangan ulama kerana Rasul berdoa lepas daripada sembahyang. Tidak ada seorang pun ulama yang mengatakan bid'ah berdoa selepas daripada sembahyang. Berdoa lepas daripada sembahyang adalah perkara yang dilakukan oleh Rasulullah, di antaranya di doa Rasulullah. Adakah disyaratkan kita kena duduk tepat tika jadah baca doa ni? Tak, tidak disyaratkan. Lepas daripada sembahyang, kau nak baca lalu pun tak apa, belah-belah nak tubik. Di muka pintu, nak baca pun tak apa. Muduk bobek, belah-belah jalan. Boleh, tak ada masalah. Lepas daripada sembahyang lah. Tapi kalau lepas daripada sembahyang, makan nasi apa semuanya nak baca, bolehlah fadilat baca doa. Tapi tak bolehlah fadilat baca doa lepas daripada sembahyang. Sebab jauh tak, jarak dia. Seterusnya, wa'an thawbana radhiyallahu anhu qal, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza sarafa min salatihi istaghfara Allah thalatha wa qala Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Lagi pada Thauban radhiyallahu ta'ala anhu, katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila selesai solat sentiasa membaca istighfar sebanyak 3 kali. Lepas tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca pula Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Hadis riwayat Imam Muslim. Ini di antara wirid, di antara zikir yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca lepas daripada sembahyang. Dan sunat kita baca. Jadi Rasul lepas daripada sembahyang, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Dalam hadis ini menyebut istighfarallah thalatha. Rasul istighfar kepada Allah sebanyak 3 kali. Bagaimana istighfar? Di sana ada riwayat yang lain menyebut, ada seorang perawi hadis ditanya seorang guru dia, qila lil Auza'i, dikatakan bagi Al Auza'i, seorang perawi hadis, kaifa istighfar, bagaimana istighfar? Kata Al Auza'i yaqul, dia kata mana? Astaghfirullah, astaghfirullah. Okay, jadi lepas sembahyang dia baca astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah 3 kali. Tapi bukanlah bermaksud salah. Orang baca astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, dah salah. Boleh je sebab istighfar juga. Cuma hak yang disebut dalam hadis cukup astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Kalau nak tambah alladhi la, tak ada masalah, boleh. Sebab dia termasuk dalam istighfar juga. Astaghfirullahalazim alladhi, kan tempat kita ramai baca gitu kan. Astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu. Dia boleh baca dua kan? Dia boleh baca dua. Baru ni riuh sekejap isu, dak dia baca al hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tu dak betul. Dia boleh baca belaka, astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Yang pertama, dan boleh baca astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, boleh baca juga. Kalau orang belajar nahwu tak perlu huraian panjang. Kalau orang tak belajar nahwu memang pening. Benda pula nahwu pun tak tahu. Nahwu ni adalah ilmu tata bahasa Arab. Untuk kita mengetahui kedudukan baris di hujung kalimah. Jadi ni untuk orang belajar nahwu dah. Astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayya. Al-hayya dipanggil na'ak kepada Allah. Allah, astaghfirullah, al-hayya, al-qayyuma, na'ak bagi Allah. Sifat dipanggil. Manakala al-hayyu, dia boleh banyak i'rab. Antaranya adalah khabar bagi mubtada yang dihadaf. Kalau dalam bahasa ulama' nahu dipanggil dia. Boleh ala sabili taba' wa ala sabili al-qat'i. Taba' ni, jadikan dia sebagai na'ak. Qata' maksudnya kita jadikan dia jumlah yang baru. Astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illahu. Al-hayyu ay huwal hayyu. Huwa mubtada, al-hayyu adalah khabar, al-qayyum khabar yang kedua. Baik, boleh baca belaka. Jadi ada tempat kita baca lagu tu. Tapi tidak menjadi masalah sebab termasuk dalam istighfar. Tapi apa yang disebut dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Bukhari adalah astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Patu Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Manakala di tempat kita ada tambah tabarakta rabbana wa ta'alaita. Sebenarnya waktu tidak disebut di dalam hadis, tapi nak baca tidak menjadi masalah. Tapi janganlah qasak benda tu dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang disebut dalam hadis hanya tabarakta rabbana bukan Allahumma antas salam minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Waktu yang disebut di dalam hadis. Tempat kita Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka ya'udus salam fahyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alaita. Okey, itu penambahan-penambahan yang dilakukan oleh sebahagian daripada orang kita, namun penambahan tersebut tidak disebut di dalam hadis yang sahih. Tapi tidak menjadi masalah kalau nak baca, cuma jangan i'tiqad, jangan berpegang bahawasanya perkara itu dituntut dan dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Cuma yang Rasulullah baca selepas daripada istighfar, lepas tu baca mana? Allahumma antas salam wa minkas salam. Lepas tu tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Waktu yang Rasulullah baca dalam hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya wa an Abi Hurairah. Okey, kita nak hura agak sekali lagi. Kenapakah Rasulullah lepas daripada sembahyang Rasul istighfar? Okey, apakah makna istighfar? Istighfar makna dia adalah meminta keampunan daripada Allah. Meminta ampun. Meminta agar Allah Ta'ala menutup segala dosa yang dilakukan oleh seseorang. Sebab maghfirah dengan makna as-satru, menutup. Ampun dengan makna menutup. Ketika kita beristighfar, bermakna kita minta, kita memohon daripada Allah agar Allah Ta'ala menutup kesalahan-kesalahan yang kita lakukan. Jadi kenapakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam istighfar? Sedangkan hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat dalam sembahyang bukan maksiat, bukan ketaatan. Okey, boleh faham kan soalan dia kan? Baik. Yang pertama sekali kita kena faham bahawasanya istighfar adalah suatu ibadat. Istighfar adalah suatu ibadat. Dan ibadat, antara ibadat yang paling afdal adalah istighfar. Kerana benda ibadat yang paling afdal adalah istighfar, meminta ampun kepada Allah. Kerana setiap daripada kita semuanya buat dosa mereka. Setiap seorang di kalangan kita semua buat dosa mereka. Penawar hak yang dapat menghapuskan dosa tersebut adalah istighfar. Dengan istighfar, racun dosa akan tawar.
kita dapat menawarkan racung dosa adalah melalui istighfar. Maka sebab itulah istighfar antara ibadat yang yang cukup tinggi di dalam di sisi agama kita. Dan istighfar adalah di antara ibadat yang cukup memberi manfaat kepada seorang hamba. Nah, sebab itulah pentingnya kita beristighfar. Orang yang beristighfar sebenarnya dia telah melakukan tuntutan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah Taala suruh kita beristighfar. Allah Taala suruh kita beristighfar. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma oleh kerana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dia maksum daripada melakukan dosa. Sepakat ulama, tanpa ada khilaf, Rasulullah adalah maksum daripada melakukan dosa besar. Dosa besar sepakat. Manakala dosa kecil, ada sedikit perbincangan di kalangan ulama, ada khilaf. Pandangan yang lebih sahih sebagaimana yang disebut oleh Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari, bahawasanya para rasul juga maksum daripada dosa kecil. Dosa besar pun maksum, dosa kecil pun maksum. Tapi maksum daripada dosa besar itu berlaku kesepakatan. Maksum daripada dosa kecil itu berlaku khilaf. Imam Ibnul Jauzi dia cenderung kepada pandangan bahawasanya Rasul hanya maksum daripada dosa besar, tidak daripada dosa kecil. Namun pandangan yang lebih sahih dan pandangan boleh dikatakan kebanyakan ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah mengatakan para rasul juga maksum daripada dosa kecil. Baik, ketika mana rasul maksum, kenapa dia istighfar? Sedangkan istighfar adalah meminta keampunan daripada kesalahan. Rasul tak buat salah. Istighfar dia. Bahkan dalam Al-Quranul Karim ada ayat Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan bahawasanya Allah Taala telah mengampung segala kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh rasul, hak yang terdahulu, hak yang kemudian, tak ada kesalahan. Dia istighfar daripada dia tak ada kesalahan. Dalam Quran Tuhan katakan, "Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Sesungguhnya kami telah membuka oleh kami bagi engkau ya Muhammad sebagai pembukaan yang cukup jelas supaya kami dapat mengampung dosamu, kesalahan-kesalahanmu yang sebelum dan kesalahanmu yang lepas. Allah Ta'ala pun berlaku. Dan Rasul pas mayang istighfar dia sebab Allah Ta'ala pun berlaku dosa dia. Kata ulama, yang pertama adalah Rasul nak ajar kepada umat. Rasul kan uswah kan, tauladan, ikutan. Dia nak ajar kepada umat dia, lepas daripada semayang kena istighfar. Dan apa? Umat dia kena istighfar. Allahu Rabbi, umat dia dalam semayang penuh dengan kecacatan. Betul tak gitu? Ke tak cacat semayang? Semuna. Penuh dengan kecacatan. Maka kita istighfar di atas kecacatan-kecacatan yang kita lakukan dalam semayang. Kadang-kadang Allahu Akbar, berapa rakaat pun tak tahu. Mujur jadi makmum je. Tok Imam bagi salam, kita bagi salam etek kadang-kadang. Dah bukan kecacatan gitu, penuh dengan kecacatan. Jadi kita istighfar atas kekurangan dan kecacatan tersebut. Okey, yang pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak ajar kepada umat. Yang keduanya, oleh kerana Rasulullah ni Allah Taala perintah kepada dia supaya beristighfar. Maka dia beristighfar. Allah Taala perintah kepada Rasul supaya beristighfar. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Apabila datang pertolongan Allah dan pembukaan kota Mekah, mu tengok manusia masuk ke dalam agama Islam berbondong-bondong pakak masuk maka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, mungkin bertasbih dengan memuji Tuhanmu dan beristighfar. Innahu kana tawwaba, kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha penerima taubat. Oleh kerana Allah Ta'ala suruh kepada Rasulullah beristighfar, sebab itulah Rasulullah SAW sentiasa beristighfar. Bahkan di sana ada hadis yang diriwayat oleh Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari, tak silap ingat, ataupun Imam Muslim. Yang penting hadis itu hadis sahih. Kata Aisyah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla mautihi yukthiru an yaqul subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah. Rasulullah sebelum daripada dia nak wafat, benda yang paling dia banyak baca adalah subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah, subhanallah wa bihamdihi astaghfirullah. Rasul baca semua, sebab itu adalah tuntutan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala suruh Rasulullah
Dua. Yang ketiga, apa yang disebut oleh ulama, Rasulullah ni orang yang rapat dengan Allah. Apabila orang yang rapat dengan Allah, dia tengok banyak kecuaian. Padahal dia tak ada. Kalau kita tengok sempurna doa ibadat dia, tapi perasaan dia tu macam banyak kekurangan dia kepada Allah. Maka dia beristighfar atas perasaan kekurangan tersebut. Okey, kita buat contoh. Dan hamba pernah buat contoh dah sebelum daripada ni. Cuma ingat orang ingat, dah ingat orang dah ingat. Orang mana kita banyak lupa kan? Hak yang kuliah dengar, hak kuliah malam pun dah ingat banyak dah. Tak apalah, kita ulang balik. Tak apa, benda yang sama, benda yang baik, kita ulang banyak kali. Mungkin tak ada masalah. Jadi, ada ulama' menyebut bahawasanya, Rasulullah beristighfar lah beristighfar di atas perasaan dia saat itu cuai. Dalam menjalankan tanggungjawab dia sebagai hamba Allah. Rasulullah orang yang rapat dengan Allah. Okey, kita buat contoh. Kita buat contoh. Kadang-kadang kita tengok benda tu baik dah. Akan tetapi, masih lagi ada perasaan dalam hati seseorang, kurang lagi aku buat. Kita buat contoh ginilah. Biasa kita buat contoh, orang lelaki ketika dia bercinta dengan seorang perempuan. Ni hak tua-tua jangan cukup lah hak tua-tua ni. Ni kita buat contoh je. Kita buat contoh. Dia sekarang ni, apabila tengah duduk gila kepada orang puan, orang puan duduk gila ke orang lelaki, jangan kira hak lepas bini dah, lepas bini ada benda dah, kurang dah sikit. Ni masa hak yang duduk tengah gila, hak tengah duduk harang. Ha, masa tu, hak tengah duduk harang tu. Oh, dia jaga sungguh satu orang. Oh, jaga sungguh. Cakap pun jaga sungguh. Percakapan biasa, yang diguna kepada mak dia, biasa je percakapan tu. Tapi, silap guna untuk orang puan yang dia suka. Minta maaf berada. Silap cakap. Padahal cakap tu biasa je dengan mak dia. Tak ada masalah pun. Nak royak oleh kerana dia rapat dengan orang puan tu, walaupun benda tu okey dah dengan orang lain. Tapi, dikirakan satu kesalahan. Sebab tu, minta maaf berada. Okey, boleh faham kan? Begitu juga orang yang rapat dengan Allah. Walaupun dia buat molek tapi dia rasa masih lagi kurang. Allah Rabbi, masih lagi kurang. Masih lagi cuai. Sebab itulah beristighfar. Dalam istilah ulama' dipanggil dia, hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Kebaikan-kebaikan orang yang baik, masih lagi dikirakan keburukan bagi orang yang rapat dengan Allah. Kebaikan orang baik, masih lagi dikirakan keburukan. Okey, buat contoh lain ya. Kita ada pitih nak bagi sumbangan kepada masjid ke, kepada tahfiz ke, pondok ke, tak kira lah. Adalah pitih sikit. Kebetulan kita rapat dengan pengurusi masjid ke, AJK masjid ke, imam masjid ke, pengurus mudir pondok ke, mudir tahfiz, kita rapat. Kita tak down nak pergi pondok. Kita pun telefon dia. Kita minum air kali nak? Telefon dia minum air kali sebab apa nak pergi pitih sikit Dia kata dah nak minum air mana? Kita dah rapat dengan dia kan? Ya. Kita jumpa batu buruk lah. Tak kira restoran mana pun, pergi jumpa sana. Sebenarnya apa panggil ni nak WPT kata. Kita nak WPT sikit. Kalau nak minum air. Nak WPT gar rebah RM2,000. Oh, orang pihak masjid kata bagus Bagus tu. WPT RM2,000 kan mudah nak WPT tau. Ke masjid, ke pondok ke, ke tafih RM2,000. Bagus lah, baik tau. Tapi kalau benda yang sama, kalau kita buat ke mak kita, tak baik. Telepon ke mak, mak, oi, dah dang nak balik rumah Main mak bagi batu buruk Nak pergi piti sikit Boleh tak gitu anak? Bukan cara. Seorang anak panggil mak bagi jumpa dia. Sepatutnya anak pergi jumpa dengan mak. Nak pergi piti baik dah. Untuk orang lain tak ada masalah. Tapi mung, seorang anak rapat dengan mak, cara gitu tak kena. Betul tak gitu? Tak ada adat. Dah mana pula mung buat gitu? Ya, aku nak pergi piti ke mak. Mung kena pergi beradak depan mak Kamu panggil mak mari. Aku nak baik nak WPT. Betul. Tapi orang yang rapat dengan mak, masih tidak dikirakan baik lagu tu. Dikirakan buruk. Itu dipanggil dia hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Kebaikan orang yang baik, masih lagi dikirakan keburukan bagi orang yang rapat. Jadi Rasulullah buat banyak dah benda baik, tapi perasaan dia Allah Rabbi, banyaknya kecuaian dia, kekurangan dia, maka dia beristighfar. Okey, itu di antara huraian yang dihuraikan oleh sebahagian daripada ulama di dalam membincangkan kenapakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beristighfar. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, seterusnya. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala
من سبح الله دبر كل صلاة ثلاثا وثلاثين وحمد الله ثلاثا وثلاثين وكبر الله ثلاثا وثلاثين فتلك تسع وتسعون وقال تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Maksudnya, daripada Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bertasbih mensucikan Allah Subhanahu wa taala setiap kali selesai solatnya sebanyak 33 kali, bertahmid memujikan Allah Ta'ala sebanyak 33 kali, dan bertakbir membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala sebanyak 30 kali, semuanya berjumlah 99 kali, dan untuk menyempurnakan bilangan yang ke-100 kalinya, dia mengucapkan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nescaya akan diberikan baginya keampunan terhadap dosa-dosanya meskipun banyaknya dosa seperti buih di laut. Hadis riwayat Imam Muslim. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ni Abu Hurairah khabar, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bertasbih, mana bertasbih? Subhanallah, sebanyak 33 kali lepas daripada sembahyang fardu. Dalam ni disebut setiap selepas daripada sembahyang. Ada sebahagian riwayat setiap lepas daripada sembahyang fardu. Setiap lepas sembahyang fardu. Mana sembahyang fardu? Zuhur, Asar, Maghrib, Isyak, Subuh. Lepas daripada sembahyang fardu, dia bertasbih sebanyak 33 kali. Subhanallah, subhanallah. Dia bertahmid alhamdulillah sebanyak 33 kali. Dia bertakbir Allahu Akbar sebanyak 33 kali. Dan dia mencukupkan dah 33, 33, 33 jadi 99. Tuduhkan 99 kan? Ke jadi 200? Jadi 200, fail matematik lah. Jadi 99. Jadi, lepas tu dia menyempurnakan 100 dengan ucapan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka nescaya Allah Taala menghapuskan, mengampung dosa-dosanya. Segala dosa yang dilakukan olehnya Allah Taala ampung belaka. Walaupun sebanyak buih di laut. Buih di laut kan masih sikit Banyak buih di laut. Kalau kita nak kira buih-buih di laut di patah batu buruk pun tak nak kira dah. So kata semua laut di patah batu buruk je, tak payah kira tempat-tempat lain dia kira buih patah batu buruk. Pagi esok kita tengok takah hamba kuat-kuat tu duduk tepi patah, orang kata nak buat benda kan, nak mandi kata nak kira buih di laut, nak tengok banyak mana di patah batu buruk. Petang tak sudah hari kali sungguh dah tak capur ke patah-patah lain lagi. Banyak dosa seperti buih di laut, semua yang Allah Ta'ala pun laku. Hadis ni hadis yang diriwayat oleh Imam Muslim dalam kitab sahihnya. Sebab itulah ketika kita dengar kelebihan ni, jangan abaikan. Lepas daripada sembahyang, baca subhanallah 33 kali, alhamdulillah 33 kali, Allahu Akbar 33 kali, sudah dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah yang kita baca tadi. Dadang sampai setengah jam kan lama sangat. 5 minit pun kita rasa lebih 5 minit. Tak sampai 5 minit tau. Kan lebih tak sampai. Sidak. Tak sampai 5 minit. Kejap je. Bukan lama kan. Bukan mesti duduk dalam sah. Lab-lab bangun tu baik pun apa. Dah tasbih tak ada. Payuh benda tangan dia kan. Ni tangan ni. Tiga jari ni. Tiga, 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 tiga. 5 ada 3 kali 5 15 dah. Dah pusing 2 kali cukup 30. Tambah 3 lagi 33. Oh payah benda. Jari ada. Kan mesti pegang wasbeh. Oh payah nak pegang wasbeh besar pula nak tok dalam poket payah. Tak payah-payah wasbeh Pakai ni jari Kalau ada sebeh pun molek juga.
bukan salah pun. Ada sebab, ada sebab pun boleh. Pakai jari pun boleh. Kalau leni pula dia ada pula ah. Hak yang digital tu. 33 33. Digital payah kot nak tengok. Ha. Kalau tak mau tengok macam tu ah, kita ke bawah ni ah. Pakai tangan. Pakai sebab tu. Kelebihan usaha. Allah Taala ampun segala dosa yang kita buat. Walaupun banyak seperti buih di laut. Tapi kena ingat, dosa yang Allah Taala ampun adalah dosa kecil sahaja, bukan dosa besar. Manakala dosa besar mesti kena bertaubat. Barulah Allah Subhanahu Taala ampun, ataupun orang hak yang Allah Taala pilih untuk diampunkan. Nah, jadi hak yang hadis ni, hak yang Allah Taala ampun segala dosa dia hanyalah untuk dosa kecil sahaja. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seterusnya katanya, menurut riwayat lain disebutkan bahawa takbir diucapkan sebanyak 34 kali. Ada riwayat yang kedua, takbir 34. Tasbih 33, tahmid 33, takbir 34. Jadi boleh kita buat belaka sebab ada dua riwayat. Kedua-dua riwayat adalah riwayat yang sahih. Nah, boleh kita buat 33 33 33 sudah dengan la ilaha illallah. Boleh kita buat 33 33 34. Jadi cukup sekatu. Seterusnya, wa'an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lah, usika ya Mu'adz la tada'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa An-Nasa'i bi sanadin qawi. Daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal radhiyallahu ta'ala an. Sayyidina Mu'adz bin Jabal, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, adalah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang cukup hebat. Yang mana sahabat hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memberi pengiktirafan tentang kealiman dia. Sehingga kan kata Rasulullah, a'lamu ummati bil halali wal haram Mu'adz bin Jabal. Orang yang paling alim di kalangan umatku berkenaan dengan perkara yang halal dan yang haram adalah Mu'adz bin Jabal. Mu'adz bin Jabal adalah sahabat yang mana ketika dia memeluk Islam, umur dia lebih kurang dalam belasan tahun, 18 tahun lebih kurang. Umur dia masa dia memeluk Islam. Dan dia pun mati, bukanlah mati tua, mati muda. Dia mati kerana terkena penyakit ta'un amawas yang menyerang negara Syam di zaman pemerintahan Sayyidina Umar. Tapi Mu'adz bin Jabal orang yang cukup hebat, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga kan Abdullah bin Mas'ud menyatakan bahawasanya, kami dulu kunna nushabbihuhu bi Ibrahim. Kami dulu menyamakan Mu'adz bin Jabal dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bukan sebarang nabi, abul anbiya, bapak kepada para-para nabi. Termasuk dalam ulul azmi. Kami menyamakan Mu'adz bin Jabal dengan Nabi Ibrahim. Hebatnya. Dan Mu'adz bin Jabal, Rasul hatta ke dia ke negara Yaman untuk menjadi qadi ke di sana. Rasul dah hatta orang ikut dah. Rasul akan hatta orang hok yang memang orang hok yang Rasul percaya sungguh tentang keilmuan dia. Rasul hatta dia. Mu'adz bin Jabal orang hok yang cukup hebatlah. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga kan di zaman pemerintahan Sayyidina Umar, ketika Sayyidina Umar berkhutbah depan rakyat dia, kata Sayyidina Umar, man arada al-fiqha falyati Mu'adz. Sesiapa hak yang nak belajar fiqh kena berjumpa dengan Mu'adz. Kerana Mu'adz kealiman dia diiktiraf oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Sayyidina Umar mencabar perempuan-perempuan di zaman dia supaya melahirkan anak seperti Mu'adz. Kata Sayyidina Umar ketika berkhutbah, ajazatin nisa an yalidna mithla Mu'adz. Perempuan-perempuan pada hari ini tidak mampu untuk melahirkan anak seperti Mu'adz. Dia cabar orang puan, lahirkan anak seperti Mu'adz. Kerana Mu'adz orang yang cukup mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajazatin nisa, depan rakyat dia ramai-ramai dia kata, "Mana orang puan hari ni tidak mampu untuk melahirkan." Kalau cakap kita gitu kan. Dia bukan cakap Melayu, cakap Arab. Ajazatin nisa an yalidna mithla Mu'adz. Perempuan-perempuan pada hari ini tidak mampu untuk melahirkan anak seperti Mu'adz. Mu'adz ada dua sifat pada dia. Yang pertama adalah dia suka ajak manusia kebaikan.
Yang kedua, orang yang cukup patuh kepada Allah dan Rasulnya. Punca daripada dua sifat ni ada pada Mu'ad bin Jabal, sebab itulah dia mempunyai kedudukan yang cukup tinggi di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang ke 345 ni kita tidak sempat untuk urai pada malang ni. Insya-Allah kita akan tangguh, kita akan urai pada minggu-minggu hadapan. Kalau dipanjangkan umur, insya-Allah. Jadi kesimpulan untuk malang ni, kita apa yang kita bincang adalah berkenaan dengan doa dan zikir yang sunat kita baca selepas daripada sembahyang. Hak yang dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang pertamanya, Allahumma inni a'udzubika minal bukhli wa a'udzubika minal jubni wa a'udzubika min an uradda ila ardhalil umur wa a'udzubika min fitnatid dunya wa a'udzubika min adzabil qabr. Yang keduanya adalah Rasulullah selepas daripada sembahyang istighfar sebanyak 3 kali, lepas itu Rasul baca Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Yang setengahnya selepas daripada sembahyang Rasul sebut istighfar tasbih 33 kali, tahmid 33 kali, lepas tu takbir 33 kali, sudah dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhirih, maka Allah Taala akan bagi kelebihan yang besar, Allah Taala hapus segala dosa dia. Baik, jadi kita harapkan sama-samalah kita dapat amalkan apa hak yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa hak yang pernah dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi insyaallah sama-sama kita berdoa agar Allah Ta'ala bagi kepada kita kekuatan untuk beramal dengan apa yang dibaca oleh Rasul selepas daripada sembahyang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Allahumma haqqiqna bitiba'i nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam zahiran wa batina. Allahumma ja'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.